Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. MRM bantu mangsa gangguan seksual dalam kes Ebit Liu, kata Firdaus. Pendakwa Firdaus Wong, 39, dipanggil sebagai saksi ketiga kes perbicaraan tuduhan gangguan seksual membabitkan pendakwa terkenal Ebit Liu. Firdaus yang juga pengasas dan presiden pertubuhan bukan kerajaan, NGO, Multiracial Reverted Muslim hadir ke Mahkamah Majistret di sini bagi menjadi saksi kedua pihak pendakwaan. Beliau memaklumkan kepada mahkamah bahawa antara mangsa yang pernah dibantu oleh pertubuhan itu termasuk mangsa gangguan seksual Ebit atau nama sebenarnya Ebit Irawan Ibrahim 37. Antara wanita yang dibantu adalah wanita yang telah mengadu kepada sahabat saya Akhir Fairuz bahawa wanita itu telah menerima mesej dan gambar lucah daripada Ebit Liu, katanya di hadapan Majistret Nur Ashraf. Menerusi keterangannya, Firdaus berkata sayap wanita MRM berperanan memberi kesedaran kepada wanita-wanita di luar sama ada Islam atau tidak tentang isu-isu berkaitan dengan hak-hak mereka dalam Islam dan undang-undang dalam negara. Selain itu, sayap wanita MRM juga menawarkan perkhidmatan psikiatri, counseling, guaman dan kewangan kepada wanita yang dizalimi jika ada yang memerlukannya. Beliau berkata MRM menawarkan kesemua perkhidmatan itu berdasarkan pandangan dan nasihat pakar yang mendalikan kes wanita dizalimi kerana mereka akan mengalami kesakitan dan trauma malah sehingga ada yang ingin bunuh diri. Menjawab persoalan timbalan pendakwa Raya Nur Azizah Muhammad semasa sesi pemeriksaan pihak pendakwaan mengendali kes-kes wanita dizalimi Firdaus memaklumkan bahkama kes wanita dizalimi antaranya dipukul suami, dipaksa suami pinjam uang daripada Along, kanak-kanak dan wanita yang dicabul oleh datu atau bapa tiri, penderaan mental, cerai serta gangguan seksual. Paling mudah pernah kami kendalikan seawal usia 4 tahun. Kes gangguan seksual yang dikendalikan pula seperti gangguan seksual secara verbal, gangguan menerusi aplikasi telepon seperti Telegram, WhatsApp, Facebook selain cabul oleh majikan, rakan sekerja, ahli keluarga, orang asing, tidak dikenali atau dari tokoh yang berpengaruh dalam masyarakat, katanya. Ebit berhadapan 4 pertuduhan gangguan seksual yaitu membuat hantaran gambar dan perkataan lucah dengan maksud mengaibkan kehormatan seorang wanita melalui aplikasi WhatsApp yang didakwa berlaku di Tenom antara Mac sehingga 2021. Beliau didakwa Section 509 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 5 tahun dan denda atau kedua-duanya sekali bagi setiap pertuduhan. Kes dikendalikan oleh timbalan pendakwa Raya Nur Azizah, Zahida Zakaria, Adiba Saiful Bahri dan Nur Masrian Amalia. Sementara itu, Ebit diwakili Peguam Ram Singh, Kamarudin Muhammad Cinki dan Timothy Daud.